Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, hari ini kita nak masuk chapter 4, integration. So, untuk 4.1, derivative. So, definition, a function capital F is called an antiderivative of F on an interval I if f prime x equal to fx for all x in I. So, untuk theorem, if f is an antiderivative of f on an interval I, then the most general antiderivative of f on I is f prime x equal to fx, where c is an arbitrary constant. Okay, so dekat sini kalau awak boleh tengok, antiderivative tu sebenarnya sebelumnya awak differentiate, so sekarang ni dia dah terbalik, so antiderivative. Okay, 4.2 the indefinite integral and definite integral. So ada dua lah, indefinite and definite integral. So kena identify lah, kadang soalan sebut indefinite, so kena tahulah apa itu indefinite, apa itu definite. So first, constant rule in general, so integrate a dx, so awak akan dapat a x. So a ni akan jadi, a ni sebenarnya x power of 0. So jadinya sebelum ni awak differentiate, power dia akan minus 1, sekarang integrate power dia akan plus 1. So that's why jadi ax plus c, sebab x daripada power 0 tadi dah jadi power 1, so wujudlah x ni. Plus c, a is a constant. Okay, so ini kita constant lah. Let's say awak ada integrate of 3 dx, so dapat balik 3x plus c. So example 1, so indefinite integral, integrate 2 dx, awak dapat 2x plus c lah. And then definite integral. So kalau awak tengok indefinite, dia punya ni tak ada limit. Okay, integral dia tak ada limit. Kalau definite integral, so integration dia ni ada limit. From 0 to 1. So integrate from 0 to 1, 2 dx. So tadi awak dapat 2x. So kalau dia ada limit untuk definite integral, tak ada plus c jawapan dia. Tapi kalau awak indefinite, which is integration awak tak ada limit, so belakang kena plus constant lah, plus c. Okay, so kena ingat, kalau awak integrate tak ada limit kat sini tapi tak buat plus c, so jawapan last awak salah. Tapi kalau kat sini awak buat plus c pun salah, sebab ini awak kena substitute value x dengan limit yang awak ada kat sini. Okay, so from 0 to 1 integrate 2 dx, so 2x, dapat 2x, and then substitute lah value 1 and 0. So 2 times 1, 2 minus 2 times 0, so dapat balik 2. So second indefinite integral, so integrate 5 dx, so akan dapat 5x plus c lah. Okay, sebabkan dia indefinite, so kena plus c. Untuk definite integral, so soalan yang sama, cuma sekarang from 1 to 2 integrate 5 dx, so awak dapat 5x tadi, so substitute value 5 dengan, x, substitute value x dengan 2 and 1, so 5 times 2 minus 5 times 1, so awak akan dapat 10 minus 5, so dapat 5. So sekarang untuk power rule, so for n not equal to negative 1. Okay, so ini kita ambil yang positif lah. So in general, integration ax to the power of n dx, so kat sini equal to, a tu adalah constant, so tak ada apa-apa efek, bawa je keluar, so integrate x to the power of n. So apa yang awak akan buat, so a ni salin balik, so bila integrate x to the power n tadi dah jadi plus 1 over dengan ambil power yang awak n plus 1 ni divide plus c lah, sebab kalau awak tak ada limit kat sini, so indefinite. Okay, so kita tengok example. So example 1, indefinite integral, so integrate x cube dx, awak akan dapat x to the power of 4 lah, over 4 plus c, sebab indefinite. So untuk definite integral, so from 1 to 2, integration x cube dx, so x to the power of 4 over 4, and then tak adalah plus c, sebab awak akan gantikan value x ni dengan 2 and 1. So x to the power of 4 tadi jadi 2 to the power of 4 over 4, and then 1 power of 4 over 4, so tolak, awak akan dapat 15 over 4. Next, indefinite integral, so integrate negative 2 over x cube. Okay, so kita tahu negatif dan 2 ini adalah constant. So negative 2 integrate of x to the power of negative 3 dx. Okay, sebab kita bawa yang dekat denominator, bawa naik atas, so x to the power of negative 3 lah. So negative 2 salin balik, so x to the power of negative 3 tadi, sebab dah plus 1, so jadi x to the power of negative 2 over dengan negative 2 lah power dia tadi, so plus c. So bila awak cancel out negative 2 yang sedia ada dah dengan yang awak
power dia tadi. So akan dapat 1 over x square plus c. So bila definite integral, so gantikan balik x awak dengan 1 and 2. So 1 over 2 squared minus 1 over 1 squared equal to 1 over 4 minus 1 is equal to negative 3 over 4. So dalam soalan awak jangan skip sampai sini. Sebab yang ni soalan yang sama. So awak kena buat daripada awal sampailah dia dapat jawapan, barulah ganti value x tadi. Okay, so jangan skip pula. So untuk 3, sum and difference rule, so integrate 1 by 1. So example 1 kita tengok untuk indefinite integral. So yang ni tak ada limit lah. So indefinite integral. So awak ada x square minus 3x plus square root x minus 2 over square root x dx. Okay, integrate respect to x. So kat sini awak akan integrate x square. So x cube over 3 lah sebab power plus 1 kan. And then divide by dengan dia punya power. And then negative 3x. Dapat negative 3x square over 2. Yang ni x to the power of half. And then plus 1 jadi x to the power of 3 over 2. So over dengan 3 over 2. Minus 2. Okay, x to the power of half jadi, x to the power of negative half. So jadi x to the power of half over half. So ini betul kan, 2x to the power negative half. And then plus c lah sebab awak tak ada, awak indefinite integral. Okay, and then betul kan. So x cube over 3 simplify, tak boleh buat apa-apa. And then 3x square over 2, just keluarkan je x square kat luar. Yang ni x to the power of 3 over 2 over 3 over 2. Yang ni kena selesaikan. So awak akan dapat 2 over 3 x to the power of 3 over 2. Yang ni pun sama, awak akan dapat negative 4 square root x plus c. Okay, so soalan yang sama untuk definite integral, gantikan awak value of x dengan 0 and 1. So apa yang awak dapat kat sini, just gantikan. So yang ni apa yang awak dapat kat sini. Okay, so yang ini sama dengan ini, just tulis balik. So gantikan, so kita ada x cube jadi 1 power of 3. So dapat 1 over 3 minus 3 over 2 x to the power x to the power of 2. So 1 squared dapat 1 balik, tak ada masalah. 2 over 3 x to the power of 3 over 2. So 1 power of 3 over 2 pun dapat 1. Minus 4 square root x sama dengan square root 1. So dapat 1. 4 times 1, 1. So 1 over 3 minus 3 over 2 plus 2 over 3 minus 4 minus 0. Kenapa minus 0? Sebab awak dah gantikan value x dengan 0. So semua akan dapat 0 sebab dia darab dengan 0. So selesaikan yang depan je lah. So yang ni kena tunjuk lah dua-dua which is yang awak gantikan dengan 1 minus dengan awak gantikan 0. Even dapat 0 pun tulis minus 0. Okay, so selesaikan. So awak dapat negative 9 over 2. Okay, next kita nak tengok for first Roman. So kita ada logarithmic rule. So untuk logarithmic rules, ni adalah wrong method. So apa yang wrong methodnya, bila awak buat integrate x into the power of negative 1 dx, so awak dapat x 0 sebab dah jadi plus 1 over 0 plus c. Kan awak pernah awak memang belajar yang denominator tak boleh sama dengan kosong. So bila sama dengan kosong, dia undefined. So that's why ini adalah wrong method. So apa yang awak perlu buat, correct method is integration x to the power of negative 1 dx ataupun integration 1 over x dx is equal to ln x plus c. Okay, dia antiderivative lah. Kalau awak differentiate ln x kan dapat 1 over x. Tapi bila awak integrate 1 over x dx dapat ln x. Okay, so because differentiate ln x over dx equal to 1 over x. So ini adalah antiderivative. So dia terbalik je lah. Okay, so nanti kita tengok lagi banyak more example untuk lebih faham. And then kita tengok exponential rule. So in general, integration e to the power of ax dx equal to e to the power of ax over a plus c. So a ini adalah constant. So untuk indefinite integral, so awak integrate exponent to the power of x dx. So awak akan dapat exponent to the power of x over 1 lah, a dia 1. So plus c. Kalau untuk definite integral, so just gantikanlah. Tadi awak dapat e to exponent to the power of x. So gantikan x tu dengan 1 and 0. So exponent to the power of 1 minus exponent to the power of 0. Awak akan dapat exponent balik lah. Sebab exponent to the power of 0 equal to 1. Okay, e minus 1. So dapat exponent to the power of 0
awak akan dapat 0. So awak akan e to the power of 1 minus 0. So dapat exponent power of 1 lah. And then untuk example 2, indefinite integral. So awak ada integration exponent to the power of 2x. So akan dapat exponent to the power of 2x over 2 lah, sebab a dia 2. And then plus c sebab indefinite integral. So untuk definite integral, just gantikan value apa yang awak dapat tadi. Okay, sebab soalan yang sama, gantikan value x dengan 1 and 0. So exponent to the power of 2 times 1 over 2 minus exponent to the power of 2 times 0 over 2. So awak akan dapat exponent power of 2 over 2 minus half. So dapat 3.195. Okay. So untuk trigonometric rule, okay, terbalik macam sebelum ni, tapi dia terbalik So bila awak integrate cos x dx, awak akan dapat sin x plus c. Sebab ini semua indefinite. And then integrate sin x dx dapat negative cos x plus c. Integrate secant square x dx dapat tangent x plus c. Integrate secant x tangent x dx dapat secant x plus c. Integrate cosecant x cotangent x dx equal to negative cosecant x plus c. Integrate cosecant square x dx equal to negative cotangent x plus c. Okay, so yang ini memang kena hafal. Okay, so 4.3 kita nak tengok integration by substitution. So 4.3.1 is power rule with u substitution for n is not equal to negative 1, which is u in a bracket. Okay, so from integration a x to the power of n dx equal to, yang macam tadi lah. Okay, a keluarkan integration x to the power of n dx equal to a times x to the power n plus 1 over n plus 1 plus c. Okay, let's say kalau awak tukar jadi u, so integration a u power of n du, so awak akan dapat a integration u power of n du. Kita keluarkan a which is constant. So benda yang sama juga, a times u power of n plus 1 over n plus 1 plus c. Okay, so kita tengok 4.3.1. So evaluate example 1. Okay, so example 1, integrate 2 minus x power of 5 dx. So, apa yang saya buat, saya let u dengan 2 minus x. Supaya senanglah nanti nak integrate. So, bila let u 2 minus x, so du, differentiate u respect to x, so awak akan dapat negative 1. So, macam mana nak gantikan, sebab awak ada dx. So, kita gantikan, so du awak equal to negative dx lah. Saya just bawa naik atas. So, negative du is equal to dx. So, apa yang awak buat adalah, okay, salin balik ni is equal to integration. So 2 minus x tadi kita dah ganti sebagai u. So u power of 5. And then dx awak adalah negative du. So that's why kita ada negative du. So negative bawa ke depan, tak ada masalah. So u power of 5. Bila plus 1 jadi u power of 6 over 6 plus c. So jawapan last awak adalah negative 2 minus x. Semua ni power of 6 over 6 plus c. Sebab indefinite integral. So untuk definite integral, integration tadi sama je. So apa yang awak dapat, u power of 6 over 6. Okay, so in case kalau awak tak nak substitute balik value x ni, okay, awak boleh pakai u. Tapi apa bezanya u sekarang ni? Okay, kalau awak tengok, saya tak tahulah sebelumnya awak buat macam mana. Okay, tapi syarat dia sekarang awak ada degree, so dia kena ada rules sikit lah. Awak kena tahu rules. Kalau awak dah ganti dengan u, okay, macam yang ni tak ada limit. Okay, indefinite, so tak ada masalah. Ini bila awak definite integral. So bila awak dah gantikan u, yang limit ni tak boleh x punya. Sebab yang ni x equal to 1 dan x equal to 2. Tak boleh dalam satu equation ada u, ada x. Okay, so salah, automatic memang salah. Okay, apa yang awak nak kena buat? Okay, awak kena gantikan lah. So let u equal to 2 minus x tadi. Okay, so ni dapat daripada tadi. Okay, from u equal to 2 minus x, when x equal to u, so u, when x equal to 2, so u awak jadi 2 minus 2, so 0 lah. Okay, sebab daripada limit tadi, yang 2 ni kan kita gantikan. So bila satu lagi limit awak adalah x equal to 1. So bila x equal to 1, so u equal to 2 minus 1, kau dapat 1. Okay, so gantilah kat sini u 1 to 0. Okay, u power of 5. Kat mana yang awak ganti macam x tadi kat atas, so apa je dapat tu tulis dekat atas.
Yang kat bawah tadi x equal to 1. So dapat u equal to 1. So tulis je kat bawah ni. So awak integrate macam biasa. So awak akan dapat u power of 6 over 6 negatif. So gantikan terus. Tak perlu gantikan x. And then baru masukkan value 2 dengan 1 ni. Okay. So kalau awak nak buat macam tu pun boleh. Okay. So example, tak boleh kita tengok ni dulu. So selesaikan 0 power of 6 over 6 plus 1 power of 6 over 6. Okay, so ini negatif, so minus. And then kita ada negatif, so that's why ada plus kat sini. So yang jawapan last awak dapat 1 over 6. Okay, so next, okay, kalau awak tak nak buat u, awak nak buat integration dia instead of x saja, tak mau tukar. Okay, apa yang awak nak kena buat, lepas awak dah dapat ni, jawapan dekat sini, okay, yang tak ada plus c lah. Terus gantikan 2 dengan 1. So, apa yang awak buat, u tadi awak buat aside. Which is yang ni lah. Okay. So, aside dia awak buat integrate u tadi ni kat tepi. Jangan masuk yang dekat jawapan awak nak tulis tu. Okay, buat macam yang awak buat dekat yang awak buat let u ni. Okay, so integrate macam biasa sampai awak dah gantikan balik yang ni. So, ambil jawapan ni, masukkan dah dalam ni. Gantikan balik 2 dengan 1 awak. Boleh faham ke? Okay. So, kalau awak nak buat u, boleh terus buat calculate jawapan awak. Terus dapat jawapan. Tapi kalau awak nak gantikan, tak nak tukar dia punya limit tadi, in term of u, nak pakai juga yang 2 dengan 1, awak kena integrate u tadi tu dekat tempat lain. Tulislah kat tepi. Okay, ada markahnya, jangan awak congak pula. Okay, tulis dulu kat tepi, jawapan last dah ganti dalam x, barulah salin balik soalan equal tu dengan apa yang awak dapat ni. Tapi tak ada plus c dia lah sebab awak dah ganti 2 dengan 1. Okay, and then substitute macam biasalah. Jalan kerja, solution awak and then jawapan mesti sama lah. Okay. So, kita tengok pula example 2. Okay, so untuk first Roman, integration of x over square root x square plus 1 dx. Okay, so apa yang kita let u, kita ambil yang dalam integration ni lah. Dalam square root ni. So, let u is 3x square plus 1. So, du over dx is 6x je lah. Okay, sebab differentiate depan. Belakang ni constant, so dapat 0. So, du over 6 equal to x dx. Kenapa saya buat macam ni? Sebab kita tengok dekat sini kita ada x dx. So, kita boleh gantikan x dx ni sebagai du over 6. So, sekarang kita ada integration of 1 over square root u. Okay, sebab kat sini tadi kita dah gantikan dengan u. So, x dengan dx ni sekaligus sama dengan du over 6. Okay, so that's why awak dapat macam ni. So, over 6 ni adalah constant. So, 1 over 6 lah. Bawa keluar. Okay, yang awak nak integrate hanyalah square root of 1 over, integration of 1 over square root u du. Okay, so kalau susah nak tengok, tukarlah dalam bentuk power. So, integration of u power of half. Negative half sebab dekat denominator. Du. So, awak akan dapat balik 1 over 6 u power of half over 1 over 2. So, selesaikan awak akan dapat 1 over 3 square root u plus c. Okay, ganti u tadi. Jangan tinggal jawapan awak u sahaja. So, gantikan balik u awak tadi which is 3x square plus 1. So, awak akan dapat 1 over 3 square root 3x square plus 1 plus c. Okay, kalau awak nak tulis square root 3x square plus 1 over 3 and then plus c, benda yang sama betul juga. Okay, so untuk definite integral, okay, apa sahaja jawapan yang awak dapat tadi, gantikan dengan 1 and 0. Okay, dah ada dua case. Kalau awak nak buat in term of u, kena tukarlah u awak tu. So, u is equal to 3x square plus 1. Bila x equal to 1, so gantikan x equal to 1 dalam equation yang ni. So, akan dapat u power of 4. Kalau x equal to 0, okay, ganti masuk dalam ni, u awak equal to 1. So, that's why 4 and 1. Okay, so gantikan square root 4 over 3 minus square root 1 over 3. So, akan dapat jawapan negatif, 1 over 3. Okay, kalau case yang awak tak nak guna gantikan yang ini, u ni. So, buat aside which is yang integrate tadi, buat dekat tepi. Bila dah dapat jawapan, substitute value x tu, substitute yang u tadi tu, salin balik, barulah awak buat daripada 1 to 0, gantikan. So, jawapan awak akan dapat 1 over 3 jugalah. Okay. So, saya rasa tak ada masalah. Cuba buat balik kalau awak rasa awak tak faham. Tengok apa yang saya buat tu. And then, jangan salin, fahamkan dulu. Lepas awak buat sendiri, sama tak apa yang awak dapat. Okay, so cuma kat sini saya nak tekankan dekat part kalau definite integral. Okay, so careful bila awak let u dengan tak
value nak let u, value yang limits tu dengan tak let u. Okay. So 4.3.2 logarithmic rule with u substitution for n equal to -1, which is u equal to denominator. So from integration 1 over x dx equal to ln x plus c. So kalau integrate 1 over u dx, awak akan dapat ln u plus c. So kita tengok example 4.3.2. So evaluate integration of 4x over 3 minus x square dx. So apa yang saya buat, okay, so saya let u dengan yang denominator lah. Okay, so let u is equal to 3x square. So du over dx awak akan dapat -2x. Okay, so kalau awak tengok kat sini ada x dx kan. Okay, sebab awak tak boleh bawa du over -2x. Okay, sebab nanti awak ada x lagi. Sebab ni kalau boleh kita nak semua u. Kalau awak tukar u, satu equation ni kena semua in term of u lah. Semua dalam ni kena u, dx ni pun kan tukar jadi du. Okay, so apa yang saya buat, sebab saya nak ambil yang x dx ni, saya akan gantikan negatif du over 2. Okay, 4, apa yang saya buat dengan 4? 4 saya keluar kat luar. Sebab 4 itu constant. Sebab dia darab tak ada masalah. Jangan plus. Kalau plus, awak tak boleh keluarkan 4 kat bawah, kat luar. And then plus x tu, awak ganti. Itu salah. Tapi kalau darab, boleh. Okay, so integration 4x over 3x square dx. So keluarkan 4, so kita ada integration x dx over 3 minus x square. So x dx ni kita boleh ganti dengan negatif du over 2 lah. Okay, 1 over, yang tinggal tadi 1 over 3x square, jadinya 1 over u. Okay, so 4 integrate 1 over u minus du over 2. So negatif 2 ni adalah constant, bawa keluar kat luar. So negatif 4 over negatif 4 over 2 integrate 1 over u du je lah. Okay, so yang constant kat luar ni dapat negatif 2. So integrate 1 over u du ni adalah ln u plus c. Okay, so jangan tinggal dalam bentuk u. Okay, gantikan balik u awak tadi, which is 3 minus x square. So awak ada negatif 2 ln 3 minus x square plus c. So ini jawapan last awak. Jangan tinggal kat sini. Kalau awak tertinggal sampai sini, yang ni masih ada jalan kerja, masih ada markah. Tapi jawapan last tak ada markah lah, sebab awak tak ganti balik in term of x sahaja. Okay, so 4.3.3 is exponential rule with u substitution. So from integration exponent to the power of dx equal to exponent to the power of x. So ini yang normal plus c. Sekarang kita ada integration exponent to the power of u dx. So akan dapat exponent to the power of u plus c. Okay, so example 4.3.3. So evaluate example 1, evaluate integration 4 minus exponent to the power of negative x over exponent to the power of negative x dx. Okay, so apa yang awak buat? Okay, so salin balik soalan ni. So kita pecahkan. Okay, so kat sini saya pecahkan, which is integration 4 over exponent to the power of negative x minus exponent to the power of negative x over exponent to the power of negative x. Kenapa macam ni? Sebab kat belakang ni saya boleh simplify sebagai negative 1 dx. So kat sini dia dah kat denominator and then power dia pun negatif. So kita bawa naik atas jadi positif lah. So negatif jadi positif balik. So integration 4 exponent to the power of x minus 1 dx. So integrate 4 exponent x dapat 4 exponent x lah. Minus negative 1 tadi dapat minus x and then plus c. Okay. So for example 2, integration x, okay, integration x cube exponent to the power s power of 4, okay, dx. Okay, so salin balik. Okay, kat sini kita kena let u lah. Kalau awak tengok, kalau awak nak let u x3, so awak akan dapat 3x square, boleh differentiate kan. So tak ada apa pun awak boleh ganti. Tapi kalau awak integrate, awak let u x to the power of 4, so awak akan dapat du over dx is equal to 4x cube. Okay, so sekarang ni apa sahaja yang awak let u, make sure dia benefit dengan apa yang awak ada yang kat original ni. Kalau awak ambil x cube tak bagi benefit apa-apa tu, tak perlu pun let u benda tu. Okay, kalau kita tengok x to the power of 4, kalau awak let u, so dia ada x cube, which is awak boleh simplify lah x cube ni dengan dx. Okay, so macam tu. Kalau nak identify apa yang nak let u, make sure benda yang awak let u tu akan benefit untuk apa yang ada dalam equation awak yang original. Okay.
So kita let u x to the power of 4. So du over dx is equal to 4x cube. So sebabkan kita nak gantikan x cube dx ni, so 4 kita bawa ke bawah, so du over 4 equal to x cube dx. So exponent tadi jadi exponent power of u lah, sebab x power of 4 kita let sebagai u. So integration x exponent to the power of u, x cube dx tadi dah jadi du over 4. Okay, so 4 ni over 4 bawa kat luar sebab dia constant, so that's why dia dapat 1 over 4. So awak hanya integrate exponent to the power of u du, so akan dapat exponent to the power of u lah. Okay, so 1 over 4 exponent to the power of u plus c. Okay, ingat indefinite integral. So gantikan balik u tadi dengan x to the power of 4. So 1 over 4 exponent x to the power of 4 plus c. So itu jawapan awak. Okay, so 4.3.4 trigonometric rule with u substitution. So from integration sin x dx tadi dapat negative cos x plus c. So, sekarang integration sin u du equal to negative cos u plus c. Okay, from integration cos x dx equal to sin x plus c. So sekarang kita ada integration cos u du equal to sin u plus c. From integration secant square x dx equal to tangent x plus c equal to integration secant square u du equal to tangent u plus c. Okay, from integration cosecant square x dx equal to negative cotangent x plus c. So sekarang integration cosecant square u du is equal to negative cotangent u plus c. From integration secant x tangent x dx equal to secant x plus c. So now integration secant u tangent u du is equal to secant u plus c. Last, from integration cosecant x cotangent x dx equal to negative cosecant x plus c. So sekarang integration cosecant u cotangent u du is equal to negative cosecant u plus c. So kita nak tengok example 4.3.4, evaluate integration 1 plus sin t semua 2 power of 6 cos t d. Okay, untuk example 4.3.4, so example 1 kita ada integration of 1 plus sin t power of 6 cos t dt. So kalau tengok sin dengan cos ni lebih cenderung untuk kita nak let u adalah sin lah, sebab dia dalam kurungan yang ada power of 6. Cos t ni tak ada apa-apa, so kita nanti boleh dapat, mungkin akan reflect kat sini lah. Okay, so integration 1 plus sin t power of 6 cos t dt. So kita let u sebagai 1 plus sin t. So bila awak differentiate, sin t dapat cos t. Okay, bukan guna integration tapi yang differentiate. So sin dapat cos, tak ada negatif. So du over dt is equal to cos t. So du is cos t dt, which is awak akan dapat yang ni lah. So bila awak ganti, awak akan dapat integration u power of 6 du. Okay, ni du So u power of 6 bila integrate jadi u power of 7 over 7 plus c. So gantikan u, so awak akan dapat 1 plus sin t power 7 over 7 plus c. Okay, next is 2 cos 2x square root sin 2x dx. So cos dengan sin yang lebih cenderung untuk nak let u sebab dia dalam square root. Okay, sebab kalau awak differentiate, bila awak let u cos, awak differentiate dapat sin, tapi sin ni mesti dalam square root, so mestilah tak boleh, itu takkan terjadi. Okay, so apa yang awak buat ialah let u equal to sin 2x. So du over dx is equal to 2 cos 2x. So du over 2, saya bawa 2 ni buat turun sebab kita nak gantikan cos 2x dx sahaja, 2 ni tak ada. Okay, so apa yang saya buat, cos 2x dx tadi, dua benda ni dah jadi du over 2. Square root sin 2x is square root u. So integrate square root u du over 2. So 2 ni kan constant, so kita bawa keluar jadi 1 over 2. Okay, sebab du over 2 kan, kita bawa keluar jadi 1 over 2. So sekarang lebih senang awak tukar jadi in term of power. So integrate u power of half du, so jadi 1 over 2 u power of 3 over 2 over 3 over 2 plus c. So awak selesaikan, so akan dapat 1 over 3 u to the power of 3 over 2 plus c. So gantikan u tadi sebagai sin 2x, so akan dapat 1 over 3 sin 2x power of 3 over 2 plus c. Okay, so next kita nak tengok extra example.
So extra example first Roman. So awak ada integration from 1 to 2 x minus 2 x cube plus 5x dx. Okay, so apa yang awak boleh buat? So kat sini tak ada benda pun boleh let you. Apa yang awak kena buat adalah awak just expand lah. So x times x cube, so awak dapat x to the power of 4. X times 5x, so dapat 5x square. And then negative 2 times x cube, so dapat negative 2x cube. Negative 2 times 5x, so dapat negative 10x dx. Okay, so integrate from 1 to 2x to the power of 4 plus 5x to the power of 2 minus 2x power of 3 minus 10x dx. So integrate lah one by one. So you got x power of 4 dapat x to the power of 5 over 5. Yang 5x square ni dapat 5x cube over 3 minus 2x square dapat minus 2x to the power of 4 over 4 minus 10x dapat minus 10x square over 2. So semua ni value x dia awak akan ganti dengan 2 and 1. Okay, so kat sini apa yang boleh simplify, so simplify. So kat sini ini nak jadi ini, saya just simplify lah. Jadi 10 over 2 jadi 5, 2 over 4 jadi 1 over 2. So 5 over 3 tak boleh buat apa-apa. Yang ni pun 1 over 5 tak boleh buat apa-apa. Okay, so gantikan. So yang ni saya gantikan x dengan 2 minus x equal to 1. So saya dapat negative 124 over 15 plus 109 over 30. So last kali jawapan equal to negative 139 over 30. Okay, so cuba buat dulu and then double check. Okay, second kita ada square root, integrate square root x times x square plus 3x. So yang ini pun tak ada apa yang awak boleh let you. Okay, sebab bila awak let you, awak akan jadi complicated kan lagi. So apa yang nak buat adalah just expand. Okay, so square root x times x square, so awak akan dapat x to the power of 5 over 2. Square root x times 3x, awak akan dapat 3x power of 3 over 2. So nak senang, square root x tu awak just tukar jadi in term of power lah, which is x power of half. Baru senang nampak. Okay, bila darab, power dia akan tambah. Bila awak ada x square power of 3, so 2 times 3. Tapi kalau awak ada x square times x square, so jadi x power of 4. Okay, so kena ingat yang tu basic lah. So awak selesaikan lah one by one integrate. So integrate x to the power of 5 over 2 plus 3x to the power of 3 over 2 dx. So dapat x to the power of 7 over 2 over 7 over 2 plus 3x to the power of 5 over 2 over 5 over 2 plus c. Okay, sebab dia definite integral. So awak just simplify, okay, yang power yang denominator dia pecahan ni. So awak dapat 2x to the power of 7 over 2 over 7 plus 6x to the power of 5 over 2 over 5 and then plus c. Okay, so third Roman kita ada integration of x square plus 5 semua tu square over x cube dx. So kat sini pun kalau tengok tak ada apa yang awak boleh let you. So kalau awak let you x cube, awak akan dapat 3x square, tapi yang ni x square plus 5, so tak boleh ganti. Tapi kalau awak let you x square plus 5, awak akan dapat 2x pun tak boleh juga, sebab nanti x dx bukan 1 over x dx, tak boleh ganti dengan x cube ni. So apa nak kena buat? Expand and then selesaikan one by one lah. So bila expand, awak dapat x to the power of 4 plus 10x to the power of 5 plus 25 over x cube. Okay, so just asingkan one by one lah. X power of 4 over x power of 3 jadi x plus 10x power of 2 over x power of 3, awak dapat 10 over x. And then 25 over x cube, so tak boleh buat apa-apa, memang ini je lah. Okay, and then integrate lah one by one. So integrate x dx plus 10 keluar kat luar, so integrate 1 over x dx plus 25 keluar, jadi integrate 1 over x cube dx. So x tadi integrate dapat x square over 2 plus 10 1 over x tadi dapat 10 ln x plus 25. Yang ni saya just bawa naik atas. So x power of negative 3. So akan dapat 25x power of negative 2 over negative 2 plus c. So simplify. Jawapan last, make sure paling simplify lah. So x square over 2 plus 10 ln x minus 25 over 2x square plus c. Okay, sebab apa negatif kat sini? So that's why kat sini ada negatif. Okay, so awak boleh tengok lah one by one. Okay, sebab yang ni paling simple lah. Just integrate je.
So kita tengok fourth Roman melibatkan trigo. So integration of tangent cube x plus tangent power of 5x and then secant square x dx. Okay, apa yang kat sini kita let u tangent x. So du over dx is secant square x dx, which is kat sini lah yang kita boleh ganti. So du equal to secant square x dx. Okay, so yang ni kita tahu lah sama dengan du. So kat dalam ni u power of 3 plus u power of 5 lah, sebab tangent x tu adalah u. Okay, so kita ada integration of u power of 3 plus u power of 5 du. So tak boleh jadi u power of 8 sebab dia plus, tak boleh. So kita kena integrate one by one. So u power of 3 tadi dapat u power of 4 over 4, u power of 5 tadi dapat u power of 6 over 6 and then plus c. So gantikan balik u dengan tangent x, awak dapat tangent x power of 4 over 4 plus tangent x power of 6 over 6 plus c. And then nak tulis macam ni pun boleh, ataupun nak tulis tangent power of 4x over 4 plus tangent power of 6x over 6 plus c, pun benda yang sama. Okay, so last fifth Roman. So kita ada integration of exponent to the power of 3x minus 2x to the power of negative 1. Okay, from 1 to 2. Okay, so apa yang saya buat adalah saya just asingkan. Okay, so sekarang kita ada integration from 1 to 2 exponent to the power of negative 3x dx. Okay, so saya let u kan sebagai yang first ni, saya let u sebagai negative 3x. So dapat du over dx is equal to negative 3. So du over negative 3 is equal to dx kat sini lah. So apa yang awak dapat untuk first ni is integration exponent u du over negative 3. So yang ni case yang saya tak nak tukar dia punya limit in term of u. Okay, so apa yang saya buat, saya akan buat kat sini kat luar. Equal to negative 1 over 3. Okay, saya keluarkan. So integrate exponent to the power of u du. So bila dah integrate, awak akan dapat negative 1 over 3 exponent u. So which is kat sini negative 1 over 3 exponent to the power of negative 3x lah. So ambil yang ni baru tulis balik kat sini. So integration 1 from 1 to 2 exponent to the power of 3 negative 3x dx. So akan dapat negative 1 over 3 exponent to the power of negative 3x. So akan substitute lah value x awak dan from 1 to 2. So yang belakang ni saya keluarkan 2 kat luar sebab constant. So awak ada 1 over x lah. So 1 over x integrate dapat ln x. So sama juga ln x ni kita akan ganti x dia dengan 2 and 1. So yang ni saya keluarkan negative 1 over 3 sebab constant tak ada masalah. So exponent to the power of negative 6 minus exponent to the power of negative 3 lepas awak dah substitute value x tadi lah. Okay, minus 2. So 2 pun kat luar sebab constant. So ln x tadi jadi ln 2 minus ln 1. So guna kalkulator, dalam ni awak akan dapat negative 0.0473 minus 2 times 0.6931. So selesaikan pakai kalkulator, so akan dapat negative 1.3704. So kalau perpuluhan selalunya awak akan bagi correct to 4 decimal place lah, lebih tepat. Okay, so kita nak tengok 4.3.5 power of sine and cosine. So for even and odd power lah. So kita nak tengok example 1 for sine dulu. So awak ada first integrate sine x dx. Second kita ada integrate of sine square x dx for even power. Oh sorry tak nampak. Okay, yang first ni yang normal lah, integrate sine x. Yang second ni untuk even power which is sine square. Yang third is sine cube, so untuk odd power. So solution untuk sin x dx ni normal lah. Integrate sin x dx dapat negative cos x plus c. So second untuk yang even power, integration sin square x dx. So dapat yang ni. Apa yang ni? Ini adalah double angle identity. Okay, untuk even power. So cos 2x is equal to 1 minus 2 sin square x. So yang ni kena hafal lah. Cos 2x, sin 2x. Okay, semua benda tu kena cari balik dalam internet. Kat mana je lah awak jumpa. So kena hafal. And then so daripada sini kita bawa kat sini 2 tu. So that's why kita dapat 2 sin square x. And then 1 minus dengan cos 2x bawa sebelah kanan. Okay, sebab apa? Sebab kita nak sin square yang ni je. So tadi kita 1 minus cos 2x.
So 2 kat sini kita tak nak, so bawa sebelah sini jadi bahagi. So that's why dapat 1/2 times 1 minus cos 2x. Okay, kita nak yang ni je. Sin square x is equal to benda ni. So apa yang kita buat, ambil yang ni, ganti kat sini. So jadinya integration of 1/2 1 minus cos 2x dx lah. So 1/2 is a constant, keluarkan. So 1/2 integrate 1 minus cos 2x dx. So dapat integrate 1 dapat x, negative cos 2x integrate dapat negative sin 2x over 2. So simplify, awak akan dapat x over 2 minus sin 2x over 4 plus c. So kalau even power, selalunya kita akan pakai double angle identity lah. Sebab double angle identity saja yang ada cos without power and then sin dengan power square. Ataupun sebaliknya lah. So kita akan tengok. So next, sin integration of sin cube dx. Okay. So apa yang nak buat kat sini? Okay, so integrate sin cube x dx. So ini untuk odd power. So bila odd power kita akan pakai Pythagorean identity. So x square x plus sin square x equal to 1. So yang ni pun kena hafal. So kita ada sin cube. Okay. So daripada sin cube ni, sorry tak nampak. Okay, from sin cube tadi kita pecahkan, which is sin square dengan sin x. Sebab tak ada identity yang kita ada sin cube. So sin square ni ada dalam identity yang ini. So cos square plus sin square equal to 1. So sin square equal to 1. So cos ni bawa sebelah sana lah sebab kita tak nak. So 1 minus cos square x. So 1 minus cos square x masuk kat sini. So apa yang awak buat adalah, so integrate 1 minus cos square x sin x dx. So kat sini kita akan let u, which is cos x. Ataupun yang ini kita boleh assume as 1 minus cos x, semua ni square lah. Okay. So kita let u sebagai cos x supaya awak boleh dapat yang belakang ni. Nak matikan. Okay. So cos x equal, u equal to cos x. Du over dx is negative sin x. So dx equal to du over negative sin x. So instead of awak matikan, okay, awak ada satu lagi, ataupun awak ada negative du equal to sin dx. Which is kat belakang ni kita boleh ganti terus negative du. Ataupun satu lagi cara, dx sama dengan gantikan dx, which is du over negative sin x. So yang ni boleh simplify. So akan dapat lagi negative du jugalah. Okay, so mana-mana pun boleh. Okay, sama ada awak nak simplify daripada sini, ataupun awak nak ambil dx sahaja yang ganti dengan du over negative sin x, supaya kat sini awak boleh cancel out, which is tinggal juga negative du, samalah. Okay, so kat depan ni kita ada 1 minus u squared. So negatif tadi darab, so akan ada negative 1 plus u squared. So u squared tadi sebab plus saya bawa ke depan, so that's why kita ada u squared minus 1. Okay, so integrate lah. So integrate u squared minus 1 du. So kita dapat u cube over 3 minus u plus c. So ganti balik u awak tadi dengan cos x. So dapat 1 over 3 cos cube x minus cos x plus c. Okay. So now kita nak tengok for example, evaluate untuk cos pula. So first Roman, integrate cos x dx. So bila awak integrate cos x dx, so awak akan dapat sin x plus c lah, tak ada masalah. So untuk integrate cos square x dx, so even powers, kita akan pakai yang inilah. Okay, jangan pula pakai yang untuk cube tadi, which is Pythagorean identity. Nanti awak akan, memanglah awak ada cos square, tapi awak akan ada pula sin square. So takkan habis. So untuk even power, so awak akan pakai cos 2x is equal to 2 cos square x minus 1. So kat sini kita akan ubahlah. So 2 cos x equal to cos 2x. So negative 1 kita tak nak, bawa sebelah sini jadi plus 1 lah. Okay, so 2 cos square x equal to 1 plus cos 2x. So kita nak cos square sahaja. So cos square x equal to 1 over 2. So yang ni bawa sebelah kanan jadi over. So 1 over 2 plus 1 over 2 times 1 plus cos 2x. So yang ini kita akan gantilah. Okay, so untuk even power, so 1 over 2 kita keluarkan sebab dia constant. So 1 over 2 integrate 1 plus cos 2x dx. So 1 over 2 integrate 1 dapat x. And then integrate cos 2x dapat sin 2x over 2 and then plus c. Okay, so simplify dapat x over 2 plus sin 2x over 4 plus c. Jangan simplify 2x ni dengan 4. Okay, angle of trigo tak boleh simplify mana-mana nombor lah. Okay, so kena ingat yang tu. Kalau awak cuba simplify
Sini tak ada markah langsung. Okay. So next is third Roman. Integrate cos cube x dx. So ini odd powers. Kita akan pakai Pythagorean identity lah. So bila cube, kita akan asingkan square, power of square dengan power of 1. And then so kita gunalah cos square x plus sin square x equal to 1. So cos square x equal to 1 minus sin square x. Okay, so kat sini kita gantilah cos square is 1 minus sin square x. So daripada sini, kita let u dia sin x. Okay, ni sama juga sin square x ni sama dengan sin x, semua tu power of 2. So let u dengan sin x, du over dx equal to cos x. So dx is du over cos x macam ni. Ataupun awak boleh buat direct which is du sama dengan cos x dx. So nanti ganti cos x dx ni terus dengan du. So kalau awak buat macam ni pun sama, akan dapat du juga. Cuma satu step lah lagi. Kalau tidak awak boleh direct je. Okay, so daripada situ kita akan integrate 1 minus u squared. Okay, so integrate 1 dapat u, integrate minus u squared dapat minus u power of 3 over 3. So gantikan u tadi dengan sin x, so awak akan dapat sin x minus 1 over 3 sin cube x plus c. So itu sahaja from 4.1 until 4.3. So saya akan bagi extra exercise. Nanti cuba buat dulu, kalau ada masalah and then boleh inform saya balik. So itu sahaja untuk video hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum.